Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina al-karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin. Allahumma hdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma rabbana zidna 'ilman nafi'a warzuqna fahman wadiha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini dipanjangkan lagi usia kita untuk terus kita menggunakannya pada jalan kebaikan. Kerana kalau dihitung pada masa dan saat kehidupan kita sekarang, masa yang kita ada terlalu pendek, dan saat-saat ini begitu terhad untuk kita melakukan banyak perkara. Jadi syukur kepada Allah yang masih memberi kepada kita hidayah untuk memanfaatkan masa kita itu pada jalan kebaikan. Pada malam ini kita sambung kelebihan syukur yang kedua, di mana pada minggu lepas kita telah pun faham faedah orang yang bersyukur. Dia sebenarnya adalah hasil yang diterima daripada amalan zikir seseorang. Dan kita telah bincang bagaimana ketaatan yang dilakukan oleh kita sebagai hamba Allah itu sebenarnya memberi manfaat dan pulangan kepada diri kita sendiri. Semakin kita bersyukur, sebenarnya semakin kita membogar hati kita supaya menjadi lebih segar dan lebih bertenaga. Sebab itu disebut fazkuruni azkurkum. Kamu zikir kepada aku ingat kepada kamu. Dan daripada minggu lepas kita faham zikir itu ialah sebenarnya taat dan menggunakan segala manfaat, memungkinkan dan memudahkan segala apa yang ada untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala. Jika kita berbuat demikian, di sana akan terdetik rasa-rasa bahagia, saat-saat keindahan dalam diri kita dikala kita melakukannya. Dan sesudah itu apabila kita dapat merasai nikmat yang tertera di hati kita. Itu yang kita telah bincang pada minggu lepas. Pada malam ini kita akan masuk kelebihan syukur yang kedua, di mana amalan syukur yang kita lakukan sepanjang minggu lepas dan konsepnya itu, bila kita menjuruskan segala kemungkinan dan keupayaan yang ada untuk mentaati Allah, maka perbuatan kita itu sebenarnya dicemburui oleh syaitan. Jadi pada malam ini kita nak fokus kepada cemburu syaitan kepada manusia. Dan apakah yang dicemburui dalam diri kita? Banyak-banyak ni syaitan cemburu apa? Dia cemburu kita ada rumah besar, dia cemburu kita ada isteri yang cantik, atau adakah dia cemburu kerana wang kita berjuta di dalam bank, atau cemburunya apa? Jadi syaitan cemburu kepada manusia apabila manusia mempergunakan segala apa yang ada untuk mentaati Allah. Kerana berbuat demikian adalah salah satu jalan
untuk menghubungkan manusia dengan Allah Subhanahu wa taala. Maknanya bila tuan-tuan dan saya sama-sama berusaha menggunakan segala tenaga dan kemudahan yang ada untuk taat kepada Allah, sebenarnya kita membina jambatan untuk menghubungkan kita dengan Allah. Dalam usaha ini syaitan tidak suka, kerana syaitan telah bertekad di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan berkata begini, apabila Allah Subhanahu wa taala nyahkan dia dari syurga, syaitan berkata, qala fa bima aghwaytani, dengan sebab apa yang telah engkau nyahkan daku, la aqudanna lahum, aku akan berada di depan mereka, aku akan duduk menunggu mereka, siratakal mustaqim, di jalan-jalanmu yang lurus itu, wahai Allah. Syaitan tidak bermusuh dengan Allah, syaitan bermusuh dengan manusia. Sebab itu dia mengatakan siratakal mustaqim. Syaitan mengiktiraf jalan Allah itu jalan yang lurus, tetapi jaga, aku akan duduk di jalanmu itu, wahai Allah, untuk menanti kedatangan hamba-hambamu. Summa la'atiyannahum, aku akan datang kepada mereka. Tuan-tuan sekalian, kalau kita ngaji bahasa yang disebut di sini la'aqudanna dalam bentuk penegasan, memang macam mana sekalipun dia ada asalnya aqudu saja, ada tambah nun dekat belakang. Begitu juga la'atiyanna, dan aku akan datang, asalnya ati sahaja. Aku akan datang kepada mereka walau dalam keadaan apa? Min baini aydihim, dari depan mereka, wa min khalfihim, dan dari belakang mereka. Dia datang pertama dari depan, yang kedua dari belakang, kemudian wa an aymanihim, kemudian dari kanan mereka, wa an syama'ilihim, dan dari kiri mereka, wala tajidu aktsarahum syakirin, yaitu yang dia mahu. Dan ketika itu, wahai Tuhan, engkau akan dapati kebanyakan mereka tidaklah dari kalangan orang yang bersyukur kepada-Mu. Ini yang dicemburui oleh syaitan. Dia berusaha macam mana dia tidak nak ajak kita keluar agama Islam. Tak perlu kita mengisytiharkan kita masuk Kristian, tak perlu kita mengisytiharkan kita keluar dari Islam. Memadai apabila kita tidak menjadi orang yang bersyukur. Maka dia mengatakan wala tajidu aktsarahum syakirin, dan kamu tidak akan dapati kebanyakan mereka itu adalah dari kalangan orang-orang yang bersyukur. Orang-orang yang bersyukur di sini dia guna kalimah syakirin. Bukan sekadar bersyukur, tetapi orang yang sentiasa bersyukur dan terus-menerus berada dalam keadaan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Mengingati macam mana? Seperti yang telah kita bincang pada minggu lepas. Cuba mengawal, cuba berusaha mendorong dan mengupayakan segala apa yang ada itu supaya menjurus kepada berusaha mentaati Allah. Maka kamu akan dapati kebanyakan mereka tidak akan berusaha ke arah itu. Kebanyakan mereka tidak menjadi orang yang cuba mengupayakan apa yang ada untuk menjadi orang yang taat kepada kami. Tak perlu keluar Islam, tuan-tuan. Syaitan tak minta kita masuk agama Kristian. Dia tak perlu pun kita mengaku kita murtad, kita menjadi Lina Joy dan sebagainya. Tuan-tuan sekalian, kalau tuan-tuan nak tengok sekarang ini, saya bagi maklumat sikit. Gereja terbesar di Asia Tenggara sekarang ada di Bukit Jalil. Nama dia Calvary Conference Center, apa nama? Convention Center. Tuan-tuan sekalian, tuan-tuan jangan terkejut. Dia tak buat dalam bentuk gereja yang ada salib di atas, tapi dia buat dalam bentuk ala-ala pasaraya atau pusat convention antarabangsa. Dan tuan-tuan sekalian, sebelum berlaku tsunami di Pahang, tsunami pula banjir besar di Pahang, sebenarnya kalau tuan-tuan tengok dalam YouTube, sudah ada satu usaha untuk membina, dia panggil Spiritual Religion Center, Tourism Center, apa nama tu? Religion Spiritual Tourism, apa nama? Saya tak ingat lah, lebih kurang namanya. Heboh berita ini, tuan-tuan. Di mana
benda ini kita akan bincang bila sampai ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, baru tepat. Tapi tuan-tuan sekalian, saya bagi tahu, kita tak perlu mengisyhar kita keluar Islam. Memadai jika kita tidak menjadi orang yang bersyukur. Apa kaitannya saya sebut isu-isu tadi? Tuan-tuan sekalian, kita je rasa selesa kita berada di negara Islam. Tapi sebenarnya sekarang tuan-tuan, negara kita sikit-sikit sudah berubah menjadi dikuasai oleh bukan Islam dari segi environmentnya dan sebagainya. Jadi dalam hiwar atau dalam chatting dekat YouTube tuan-tuan, dekat Malaysia kini, bila UMC Dell membuat kajian tentang pilihan raya selepas 6 bulan daripada pilihan raya, maka dia buat temuduga kepada 1,600 lebih responden tentang orang nak guna kalimah Allah ni, orang kafir nak guna kalimah Allah, setuju ke tidak. Maka tuan-tuan sekalian, ramai 70% lebih tak setuju, dan ada yang tak pasti, cuma dalam 11% saja kata tak silap saya yang kata tak apa. Yang tu saya tak kisah, tapi komen dekat bawah apa dia orang kata. Hari ini hari Natal, kami akan guna nama Allah dalam gereja-gereja kami. Apa kamu boleh buat? Apakah kamu boleh mencabar kami? Datang menangkap kami? Tuan-tuan sekalian, ini yang berlaku sekarang. Yang berlaku sekarang kenapa? Kerana kita orang Islam membuka ruang ke benda-benda macam tu. Contohnya dekat Pahang yang nak buat, dia panggil religion spiritual center ataupun tourism, bentuk-bentuk macam tu tuan-tuan. Di bawah nama apa? Di bawah konsep Satu Malaysia Tourism Spiritual Center. Maaflah saya kena sebut. Jadi sebenarnya tuan-tuan, banyak benda yang mengharukan manusia, yang mengajak manusia untuk tidak menjurus kepada Allah. Asalkan, dan dia orang ni bijak, dia guna nama tourism. Maka di bawah itu, dan benda itu telah dilulus. Tunggu saat untuk membinanya. Kalau tak silap saya, lebih kurang dalam 20 hektar kawasan untuk dijadikan kawasan pelancongan agama. Semua agama dalam dunia akan dibina tempatnya di situ, dan kita boleh pergi melancong. Tengok ini agama itu, ini agama ini. Inikah ya Rasulullah suruh? Inikah projek yang Rasulullah minta kepada kita mentang-mentang kita jadi orang kaya? Tuan-tuan sekalian, inilah benda-benda mungkar yang tak patut dibuat, tapi rakyat tak diberi kesedaran. Tuan-tuan, bila kita kena banjir besar, baru nak kenal Allah, baru nak cari Allah. Sampai Mekah pun kita pergi. Tuan-tuan sekalian, berdoa depan Kaabah. Tabiat orang Malaysia ni, apa saja masalah pergi berdoa depan Kaabah, mentang-mentang duit banyak, buat dosa kat rumah banyak-banyak. Lepas tu tiba-tiba susah, baru pergi depan Kaabah minta, ya Allah, ya Allah. Balik jadi macam tu pula. Itulah perangai munafik orang Melayu kita. Mentang-mentang duit ada. Memang kita pergi doa depan Allah, kita pergi doa depan Allah, Allah terima doa kita. Di depan Kaabah lagi-lagi Allah terima, tapi balik kita bohong semula dengan Allah. Tuan-tuan sekalian, ini benda-benda nifak yang tak perlu. Mentang-mentang kita ada falsafah, kita nak buat benda yang mungkar, tak perlu membina benda-benda macam tu dalam negara, tak perlu. Itu membuka ruang kepada datangnya berbagai unsur-unsur yang boleh menghancurkan kita. Bagi saya, berdirinya patung besar di Batu Kif itu pun sudah menyakitkan hati saya. Hari-hari kita terpaksa pandang benda mungkar macam tu. Tapi atas dasar kebebasan beragama, kalau kita cakap macam ni, orang kata kita sempit. Maaflah tuan-tuan, sedikit luahan rasa daripada saya yang tak ada nama. Tetapi perlu saya sebut, benda-benda macam inilah yang disukai oleh syaitan. Karena dia akan memesong manusia untuk menghubungkan kerja-kerja ke arah mentaati Allah. Dia pesong kepada kerja-kerja yang tidak menghubungkan manusia dengan Allah. Ini yang syaitan kata, "Tsumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim." Bukan maksud arah semata-mata, tetapi maksud dia sudut-sudut pemikiran, tindakan. Dan kita guna nama tourism contohnya atas dasar nak dapat duit. Biarlah asal dapat kaya, buat je lah apa pun, biar hancur negara, buatlah segala. Tuan-tuan sekalian, bila Allah bagi bala besar pun kita tak mau fikir lagi. Banjir tak pernah berlaku macam tu, tiba-tiba Allah tenggelam. Jangan jadi macam tahun tsunami Aceh dulu.
Bila masjid tak runtuh, kita kata kerana strukturnya kukuh. Yang pokok kayu, pokok kelapa yang lebih kukuh dari masjid pun tanggal. Tuan-tuan sekalian, jadi tuan-tuan sekalian, ini pemikiran-pemikiran yang menjauhkan manusia untuk menghubung dengan Allah. Sebab itu tuan-tuan sekalian, maksud kanan, kiri, atas, bawah ini, depan, belakang ini adalah arah-arah yang menggambarkan sudut-sudut kemungkaran yang mungkin berlaku. Tetapi yang menarik kata ulama tafsir, kenapa dalam ayat ini tak disebut dari atas, dari bawah? Kerana atas itu di sana ada Al-Izzah, Baitul Izzah, yakni rumah Allah yang Maha Agung itu. Sidratul Muntaha, sebahagian itu menunjukkan ketinggian Allah. Dan kenapa iblis tak datang dari bawah? Karena dia benci dengan bumi tempat manusia berpijak itu. Itu kata mereka. Kalau tuan-tuan tengok,